kereta dah bawa turun daripada jet. Lagi smart abang nampak. Memang smart abang. Memang lawa. Memang lawa abang. Okey, dia ikat tok dulu. Ikat tok dulu. Ikat tok dulu. Yang belakang dia. Memang cantik. Spok rim saiz 17 lah. Kereta ni dia pakai spok rim saiz 17. Ni belakang. Kita tengok yang depan. Zoom sikit, zoom sikit. Ada yang nak tengok depan ni lah. Kita zoom sikit. Ni depan ha. Penuh. Barulah lawa bang. Kata macam ni. Kena pula dengan rim biru. Kaliper kuning. Kaliper warna bermacam-macam warna. Seperti yang tadi kita dah tengok. Boleh cari LAN Engineering dekat depan. Macam ni kita nak test dulu.